Video ni dibawakan khas oleh ViewSonic. Bermula 20 Mac sehingga 31 Mei ini, ViewSonic mengadakan Lucky Draw khas yang hampa boleh menang Final Fantasy VII Deluxe Edition secara percuma. Untuk masuk Lucky Draw tersebut, hampa hanya perlu membeli mana-mana produk ViewSonic melalui pengedar rasmi dan terus ke Facebook rasmi ViewSonic untuk mengisi penyertaan hampa. Tapi pastikan resit hampa masih simpan. Untuk informasi lanjut, anda boleh layari facebook.com/ViewSonic Malaysia ataupun membaca description di bawah. Assalamualaikum semua, hai dan selanjutnya nama saya Najmi daripada Kampung. Jadi hari ni kita akan cakap berkenaan siri game ataupun 5 game yang menjadi pilihan aku yang agak kurang popular yang bagi aku hampa kena main. Jadi ni adalah personal preference aku saja, personal list aku saja. Jadi mungkin ada game lain yang nampak tersenarai untuk game pilihan apa. Jadi hampa boleh tinggalkan komen dekat bawah. Jadi walaupun itu, mari kita mulalah. Sebab aku tahu video ni akan jadi panjang, jadi tanpa menunggu masa, jomlah kita cepat-cepat masuk ke game yang pertama, siri pertama yang aku nak hampa main, yang bagi aku dia agak kurang popular dah. Bagi aku dari segi kurang popular ni, dia jarang diperceritakan lah di dalam komuniti gamer lah boleh katakan. Walaupun aku tahu memang ada ramai yang minat siri game-game yang aku akan senarai ni, tapi ramai juga yang jarang sebut pasal game-game dalam tersenarai ni. Jadi first kali adalah siri dangan rompa je mana boleh lihat image ni, dan juga aku ada monokuma punya patung kat tepi ni. So ni adalah siri dangan rompa yang mana dia asalnya dia release dekat Vita, tapi dia juga sekarang tak silap aku ada dekat PC dan juga dekat PS4. Dan yang ni tak silap aku, yang ni je eksklusif dekat Vita, tak silap aku lah. Aku pun tak pasti, tak ingat dah lama dah. So siri dangan rompa ni technically aku nak contoh sikit dia punya backstory lah. So technically game ni dia adalah game visual novel. So apa yang berlaku adalah hampa player, hampa akan main Makoto, kalau aku tak ingat nama dah. Sebab dah lama dah aku main game ni, and then aku dah tinggal lama dah, aku dah main habis dah yang paling latest, which is V3 ni. Hampa terkurung dalam satu sekolah ni, dan pengetua dia adalah tak lain tak bukan, iaitu Monokuma. Dia punya gelak pun macam puhuhuhu, dan aku suka, taklah aku suka watak dia, tapi aku suka environment game ni lah, orang boleh katakan. So hampa bangun dalam sekolah yang terkurung tu, and then Monokuma tu cakap kalau hampa nak keluar daripada sekolah tu, hampa kena bunuh pelajar lain. So and then bila hampa bangun tiba-tiba esoknya tu ada seorang pelajar yang terbunuh. Jadi apa yang akan berlaku adalah hampa kena solve siapa pembunuh tu, and then lepas tu dia ada sesi class trial yang dipanggil technically perbicaraan macam mahkamah tetapi dalam kelas, yang mana hampa kena find out siapa yang bunuh. Lepas tu hampa kena lawan bukti apa semualah technically. Oh, siapa yang bunuh kau ni yang bunuh, apa tu, kalau hampa tuduh dia ni bunuh, sebab apa dia bunuh, apa motif dia, bla bla semua tu lah. Jadi itulah technically game dia. Dan bagi aku dia punya game ni, apa yang buat siri ni begitu unik adalah dia punya story lah. Dia punya story dia bagi aku the best lah in term of novel, visual novel yang memang murder mystery yang sangat convoluted tapi at the same time mind blowing. Dan bagi aku kalau hampa habis ke semua main ketiga game ni, hampa akan rasa apa yang aku rasa beberapa tahun lepas, dan aku sampai sekarang aku tak lupa saat yang aku main game tu, sampai tahap aku untuk mengena dengan tema game tu, which is despair, which is memang ni adalah satu pengalaman despair aku yang sangat-sangat dahsyat lah. Dan bagi aku game ni memang aku recommend untuk hampa yang kalau hampa suka murder mystery ataupun hampa suka something yang visual novel. Dan memang aku sangat recommend game ni. Memang this is one of the best series yang aku rasa story wise yang sangat mind blowing. Jadi kalau nak main game ni, aku recommend hampa, dia ada cara nak main dia. Dia technically bukanlah cara, which is orang panggil recommended concept ataupun recommended ways untuk nak ataupun recommended step untuk hampa main game ni. Which is pertama kali hampa boleh mula dengan Trigger Happy Havoc dengan rompa, which is ni adalah the first one. Yang ni adalah technically the first one start of the game lah. Aku tak ingat release tahun bila, dah lama dah. Dan sekali lagi aku cakap game ni ada release dekat PS4 dan juga PC dekat Steam. Dan kalau hampa nak go OG macam aku, hampa boleh main dekat Vita lah kan. Tapi hampa mula dengan game ni, lepas tu hampa main Danganronpa Goodbye Despair, which is Danganronpa 2. Ni adalah second game. And then kalau hampa ada banyak masalah pang sikit lah, ataupun hampa nak macam nak tahu lagi banyak karakter, hampa boleh juga main Ultra Despair Girl. So yang ni pastikan main lepas yang second one, sebab ni ada beberapa spoiler. Technically dia berlaku dalam masa 1 dan 2, tapi bagi aku better main game ni lepas sampai habis 2 lah, sebab dia ada spoiler sikit. Tapi
Dia ni gameplay dia lain sikit. Dia macam third person shooter. Dia bukan macam visual novel. Dia lain sikit. So kalau hampa nak something yang different, yang ni pun menarik jugalah. Cuma bagi aku yang ni kalau nak main memang kena main lepas 1 dengan 2. Lepas tu yang ni hampa mungkin akan rasa confused sikit. So Danganronpa lepas hampa habis main 3 game ni, okay, lepas hampa habis main 3 game ni, hampa tak boleh start terus V3 ni. Hampa kena tengok anime dia dulu. So anime dia technically dia ada 3 lah total anime season technically kira 3 total anime yang hampa kena tengok, which is dia, aku ada list tulis ni, aku tak ingat dia punya nama, which is Danganronpa 3, The End of Hope Peak High School. Dia ada 2 yang tu, Future Arc dengan Despair Arc. Okey, jadi cara nak tengok Danganronpa anime ni, dia ada cara tau, sebab yang ni yang buat akan jadi lagi pening sikit. So first hampa kena tengok Danganronpa 3 episod pertama, The End of Hope Peak High School Future Arc episod 1. Future Arc tau, dia ada 2 Future Arc, aku akan list lah dekat title bawah. Future Arc hampa tengok episod 1. Lepas tu hampa kena tengok episod pertama juga untuk Despair Arc. So ada 2 benda berbeza, 2 technically season yang berbeza. Hampa kena tengok episod Future Arc Future Arc episod 1, and then hampa tengok Despair Arc episod 1. Lepas tu episod 2 Future Arc, lepas tu hampa tengok episod 2 Despair Arc. Dia technically dia memang timeline story yang tak berbeza, tetapi kalau hampa tengok macam tu hampa akan lebih faham dari segi story wise progression untuk Danganronpa ini, sebab dia memang bersambung daripada Danganronpa 1 dan 2. So and then hampa teruskan, tak silap aku dia total ada 12 ke 13 episod. So total dia technically hampa kena tengok 26 episod macam tu lah. Aku tak ingat exact episod, nanti aku listkan dekat bawah lah, sebab dah lama dah aku tengok macam tu ni. And then technically apa berlaku adalah hampa tengok episod 1 Future Arc, and then hampa tengok episod 1 Despair Arc. Kemudian hampa tengok episod 2 Future Arc, and then hampa tengok episod 2 Despair Arc. Lepas tu hampa teruskan macam tu lah, episod 3 Future Arc, episod 3 Despair Arc, and then episod 4 Future Arc, and then episod 4 Despair Arc. So hampa bergili-gili antara 2 tu. And then last kali hampa tengok episod terakhir, iaitu Danganronpa 3 The End of Hope Peak High School Hope Arc. Okay, yang ni adalah detail aku dia 1 episod je, ada OVA je macam tu je. Hampa tengok yang tu adalah last. Lepas hampa habis tengok kedua-dua Despair Arc dengan Future Arc tu kan. Habis yang tu okey. Last hampa tengok yang Hope Arc. And then habis yang tu okey, baru hampa main Danganronpa V3 Killing Harmony. Memang progress dia agak macam apa, convoluted sikit, agak pening sikit, tapi percayalah, seriously, percaya cakap aku, kalau hampa buat step semua tu, hampa akan main gini, hampa akan rasa worth it. Seriously, hampa akan rasa sangat-sangat worth it tau. Aku memang recommend macam tu. Hampa akan puas hati betapa epicnya kalau hampa buat macam tu sampai hampa sebelum hampa main V3 ni. V3 ni tak salah aku dia release 2017 lepas, dan technically ni memang penghujung lah, technically the last, kira penutup untuk siri Danganronpa lah. Dan dia punya konsep mind blowing tu memang aku tak nak spoil lah, kalau aku nak hampa enjoy gini. Jadi ini adalah 5 first game dalam Senarai yang aku rasa hampa patut cuba. Dan technically dia bukan review apa pun, kalau score pun aku tak boleh bagilah. Tapi kalau hampa nak something yang different, dan aku rasa game ni kurang popular lah, tak banyak dari segi member-member aku yang cakap berkenaan game ni. Dan aku rasa memang satu siri yang rugi lah kalau hampa tak experience kan. Tapi dia makan masa, aku tahu nak main semua tu memang makan masa at least 100-200 jam total hampa nak kena settlekan semua tu. Tapi bagi aku habat saya memang worth it, sangat-sangat berbalik. Aku tak boleh ulang banyak kali dah betapa seronoknya aku kalau aku nak cakap pasal siri ni. Dan memang aku sangat suka siri Danganronpa ni, dan sampai aku beli patung Monokuma ni sebab aku suka sangat siri ni. Jadi okey, stop untuk Danganronpa, jom kita ke series seterusnya, which is juga technically adalah visual novel, tetapi juga di PlayStation Vita, which is series Zero Escape. Okey, Zero Escape ataupun Zero Time Dilemma ataupun 999 ni adalah asalnya game ni. Dia dulu yang 999 ni dia dekat DS, lepas tu Zero Virtual Last Reward dia dekat PS Vita,
Kau aku tak ingat ke PSP, aku tak ingat. Lepas tu Zero Time Dilemma ni dia dekat PS4 ada, dekat Vita pun ada. Lepas tu tak silap aku dia ada juga dekat PC sekarang ni, dekat Steam. So tak silap aku kesemua ni game ni juga ni technically 3 game. So yang ni dia ada 2 game dalam satu, yang ni dia ada satu. So technically ketiga-tiga game ni memang ada dekat dalam PS4 dan PC lah, tak silap aku tak ingat. Tapi PC aku rasa confirm ada dekat Steam. Apa yang buat aku suka adalah sekali lagi berkenaan story. So kalau benda visual novel ni memang cakap pasal story memang aku suka gila lah kan. Dia tak adalah convoluted macam dengan rupa. Hampa just kena main 999 dulu, which is 9 person 9 doors 9 puzzle. Aku tak ingat 9 person 9 doors 9 lock kot. Aku tak ingat macam tu. Anyway, hampa mula dengan 999, lepas tu hampa main virtual last reward dan last kali Zero Time Dilemma. Tetapi dia tak adalah step yang susah, tapi bagi aku kalau hampa nak betul-betul enjoy game ni, aku ketiga-tiga game ni aku dah platinum. Hampa kena main sampai lengkap. Maksudnya hampa main 999 tu dia ada macam banyak ending berbeza tau. Dapatkan semua ending. Lepas tu bawa hampa progress game seterusnya. Okey, bila dapat game seterusnya, okey dapatkan semua ending, lepas tu bawa progress yang last kali Zero Time Dilemma. Sebab hampa akan lebih enjoy macam tu lah bila hampa kena faham every ending. So hampa akan lebih faham. Jadi game ni yang first dia letak hang dekat satu kapal ni. So nak larikan diri daripada bilik berkunci tu, hampa kena solve puzzle. Bagi aku dia punya puzzle tu dia tak adalah berkaitan 100% dengan story. Story which is yang tu lah kalau aku punya komplain. Tapi apa yang aku suka adalah konsep dia. Kalau hampa tak solve puzzle ataupun hampa lambat, hampa akan mati. Tu je, technically tu je lah. Dan kalau hampa buat benda silap, hampa buat pilihan yang silap, memang hampa akan mati lah. Jadi sebab tu agak aku suka kenapa siri ni. Sebab dia create satu puzzle solving story yang misteri macam tu. Tapi bagi aku apa yang betul-betul buat siri ni unik adalah dia punya story lah. Memang aku tak nak spoil, tapi memang story dia meletup kepala weh. Memang story dia one of the best writing aku yang suka lah. Kalau hampa suka benda yang memang something yang convoluted, yang tapi tak ada convoluted macam tak faham macam Metal Gear tu, tapi dia lebih kepada misteri. Macam elok hampa solve satu benda, hampa macam macam tu, something yang macam tu. Jadi benda yang ni lah sebab aku suka siri game macam ni. Aku tahu sekarang pun dah makin banyak game-game macam ni, sebab banyak juga siri macam Somnus yang buat lebih kurang style yang sama. Tapi yalah, aku pun tak sempat nak try semua. Tapi bagi aku jarang orang sebut game ni, jadi why not aku kongsikan dengan hampa, so boleh hampa try out game ni kan. Dan game ni satu lagi juga kenapa aku suka adalah setiap story ni, setiap progression ni, karakter dia antara satu sama lain berkaitan. Jadi hampa tak boleh skip main terus Zero Time Dilemma. Hampa memang kena main daripada 999 tu dulu. Aku watak utama dia Junpei, aku lupa. Lama jugalah aku tinggalkan siri ni. Game ni sekali lagi aku cakapkan, dia memang something yang different, something yang hampa kena experience ni baru hampa faham apa yang aku maksudkan. Dan bagi hampa yang dah main tu, janganlah pula spoil dekat komen kan. So try out lah this game, okay? Alright, seterusnya adalah salah satu game yang ni mungkin masalah sikit lah kalau hampa nak main sekarang ni, sebab dia tak ada re-release apa-apa ke apa. Tapi game ni dia di-develop oleh Platinum Games. Dan kalau hampa tak tahu, Platinum Game ni depa lah yang buat Metal Gear Revengeance, Nier Automata, Astral Chain semua, which is Mad World. Okay, Mad World ni bagi aku salah satu siri yang dilupai lah oleh orang ramai sebab game ni dia release dekat Wii saja. Jadi aku rasa hanya beberapa orang saja yang tahu. Aku rasa mostly yang ni mungkin kebanyakan hampa pun tak tahu pasal Mad World ni. Dia dipublish oleh Sega. Dia memang eksklusif dekat Nintendo Wii dan dia release 2008, 2009 lepas, lama dah. So yang ni adalah dia di-develop oleh Platinum Games. So game ni apa yang buat dia menarik adalah seperti hampa tengok dekat kotak depan ni, game tu dia berwarna hitam putih. Tetapi dia ada juga warna yang berwarna merah, which is darah. Kalau hampa bunuh enemy, dia hampa akan potong-potongkan dia jadi warna merah tu lah kan. So technically apa yang buat game ni menarik adalah dia punya visual lah. Sebab visual hitam putih ada something yang different. Macam kalau hampa tengok Sin City yang buat hitam putih tu. Tapi yang ni dia style komik sikit. Sebab tu bagi aku dia something yang different lah. Personally aku pun dah lama jugalah tak main game ni. So aku pun dah lama tinggal. Tapi apa yang aku ingat adalah sebab apa aku suka game ni adalah dia memang sangat-sangat ganas lah. So kalau aku letak trailer ni, mungkin hampa boleh tengok sikit bagaimana game dia. Tapi apa yang hampa technically apa yang aku boleh pick up waktu ni adalah dia macam Punisher tapi versi hitam putih.
So hampa boleh bunuh orang macam gila-gila sebab tangan dia dekat tangan kanan dia tu dia ada gergaji tu, so hampa boleh potong orang sekali. Dia banyak button mashing lah, dia macam combo-combo attack. Lepas tu nanti dia macam ada dekat macam Doom tu dia ada macam glory kill, hampa boleh buat kill yang tu dia ada macam motion sikit lah, hampa kena goncang remote ke apa ke. And then aku suka beberapa mini game macam hampa pukul kayu golf, lepas tu nanti enemy tu lekat kat dinding, so nanti dia macam ada skor lah apalah. Macam dia memang ganas gila lah. Cuma aku just harap Nintendo bawa balik lah game ni, sebab sayang tau, IP ni memang tak ramai orang experience game ni. Dan bagi aku dia salah satu, bukanlah game terbaik dekat konsol Wii tu kan, tapi bagi aku dia satu game yang sangat unik. Dan aku rasa sayang untuk dia tak orang bawa explore lagi. Aku tak harap ada sequel ke apa ataupun reboot, sebab aku tahu kalau macam tu susah nak tarik balik IP. Why not remaster je, bawa balik ke Switch. Sebab game ni banyak unik dia tu, memang rugilah tak di experience untuk orang lain. So kalau hampa ada Nintendo Wii, hampa bolehlah cari game ni untuk cuba. Tapi kalau hampa tak ada Nintendo Wii buat masa ni, memang tak ada cara lain lah untuk nak main game ni kan. Tapi itulah salah satu kenapa aku rasa ni adalah list nombor 3, iaitu game yang kurang dipercakapkan ataupun kurang popular yang hampa patut cuba. Right, seterusnya pula ada juga dekat konsol Wii, yang mana salah satu title game daripada Ubisoft, which is Red Steel. Tapi yang ni aku ada Red Steel 1 je, tapi yang aku nak recommendkan lebih adalah Red Steel 2, yang second game daripada yang ni. Tapi apa yang aku boleh cakap adalah Red Steel ni technically dia macam first person shooter, dan yang first ni dia set dalam modern era sikit, dia set macam dunia Jepun, aku tak ingat Tokyo apa. Sebab yang one ni aku tak main sangat, sebab aku banyak main yang second punya. Sebab yang one ni technically apa yang representation yang sama lebih kurang sekarang ni aku boleh cakap adalah game PSVR Blood and Truth. So konsep dia lebih kurang, hampa boleh kawal pakai motion lah, sebab Wii kan pakai motion. So story wise pun tak ada nothing interesting sangat pun. Apa yang aku betul-betul suka berkenaan siri ni adalah dia punya gameplay. Tetapi apa yang aku nak fokuskan sangat adalah Red Steel yang second punya, yang 2. Yang 2 nya aku suka sebab dia something yang unik, sebab dia set dalam dunia apocalypse, macam cowboy campur samurai, sikit-sikit macam tu. Hampa dengar maybe hampa rasa macam pelik, tapi kalau hampa tengok trailer yang mungkin aku boleh tunjuk dekat sini biru ke apa, hampa boleh faham lah konsep game dia tu macam mana. Tu apa yang aku suka sangat, sebab dia pakai motion plus. So kalau hampa ada Wiimote yang motion plus accessory kat bawah tu, ataupun Wiimote yang ada sekali motion plus, dia tulis motion plus tu, dia technically dia akan detect hampa punya movement lebih orang tu lebih terperinci lah, lebih detail. So macam hampa pusing pedang macam ni pun dia akan detect. Dulu aku first time aku main Red Steel 2 dekat Wii dulu dengan motion plus tu, bagi aku memang something yang sangat-sangat unik. Memang gameplay yang sangat-sangat terbaik lah, sebab bagi aku back then something yang different. And then bila letakkan visual cel shaded campur dunia cowboy dengan samurai, apa tu memang Ubisoft memang bawa something yang different lah untuk siri genre first person shooter ni. And then bila yang second tu dia punya gameplay wise yang pedang-pedang tu pun macam hampa kena cucuk. Aku ingat aku kena cucuk macam ni baru dia betul-betul nak cucuk enemy lah. Lepas tu kalau nak pukul memang kena hayung kuat-kuat, sebab dia punya motion plus tu dia detect. Kalau hampa hayung pelan-pelan dia pun macam tu je kan. Tapi kalau hampa hayung kuat baru pun ni. Aku ingat dulu aku main berpeluh-peluh. Tapi itulah bagi aku Red Steel yang second, bukan yang ni yang first. Yang second tu bagi aku adalah game terbaik dekat konsol Wii. Dan aku tahu banyak lah game Wii yang best yang lain macam Mario, Super Mario apa semua tu. Tapi bagi aku untuk third party apa semua, Ubisoft Red Steel 2 adalah salah satu game terbaik dekat Nintendo Wii. Dan aku rasa ramai orang, aku rasa tak ada siapa tahu pun pasal siri ni. Dan Ubisoft pun dah tak revive balik siri ni. Dan aku just harap mereka bawa balik siri ni, dan mungkin bawa untuk game VR ke apa ke, tak pun just bawa bentuk dalam first person je lah kan, first person shooter, which is dunia Red Steel 2 tu yang cowboy campur samurai tu bagi aku yang tu the best one. Dan aku rasa agak kecewa sebab mereka dah tak bawa balik siri ni, dan mereka macam dah matikan macam tu je. Sebab Red Steel 2 memang salah satu game terbaik dekat konsol Wii, dan aku rasa rugi untuk mereka biar dia termati macam tu je. Jadi itulah, ni adalah game keempat yang aku boleh katakan, yelah aku rasa tak ramai orang tahu pasal game ni, sebab aku dengan member-member aku cakap pun mereka pun tak tahu game apa ni kan. So Red Steel 2 memang one of the best. Dan mari kita ke game terakhir dan game kelima, which is iaitu The Long Dark. Okay, The Long Dark ni aku tak ada physical copy sebab dia ada dekat PC, dekat Steam je.
So game ni adalah game PC oleh Hinterland Studio. Game ni dah lama release. Aku ingat dulu aku main tahun 2014 lepas. Dah lama, sangat-sangat lama dah. Tapi sekarang mereka dah banyak-banyak update. Sebab dulu dia release as early access. Tapi sekarang mereka dah letak macam-macam update. Dah story mode bagai semua. So game tu dah macam content wise dah banyak sangat-sangat dah. So aku rasa lagi berbalik sekarang kan. Dan game tu harga dia dekat Steam sekarang RM51 je. Dan aku nak kongsikan kenapa aku suka game ni lah. So game ni bagi aku, apa yang buat dia unik adalah dia punya konsep survival konsep dia. Aku mengakulah aku dah lama juga tak main The Londak. Sebab last aku main dululah waktu zaman 2014 lepas. Sebab dulu waktu tu story mode apa tak ada lagi. Jadi aku duk main dia punya sandbox mode tu, which is aku just masuk dalam dunia The Londak tu, aku just macam nak survive. Okay, mungkin aku boleh tak trailer sikit supaya boleh tengok macam mana gameplay dia, content wise dia, macam mana visual dia, macam mana. Tapi itulah mungkin sebabkan dah lama aku tak main. Jadi at one point ada certain benda yang aku cakap tak valid juga. Sebab sekali lagi aku cakap dah lama aku tak main. Tapi aku masih lagi suka game ni sebab aku ingat balik kenangan aku waktu aku main dulu. Yang mana konsep survival mode dan exploration dia memang salah satu apa yang aku suka game ni. Jadi konsep dia game ni sekarang ni dia dah ada story mode apa semua. Hampa dah boleh main story mode. Dia ada adventure, dia dah ada story, hampa boleh main untuk fokus story lah. Tapi apa yang aku duk main waktu aku main dulu tak ada story. Banyak aku main sandbox mode. So apa game ni adalah hampa dia just letak dalam satu kawasan bersaji gunung ni. Dan hampa just survive. So hampa kena cari senjata, hampa kena cari bakar api untuk nak panah kan. Lepas tu cari makanan apa semua. And then itulah simple je gameplay dia, tu je gameplay dia. Tapi apa yang aku suka adalah dia punya konsep exploration tu. Sebab aku ingat dulu exploration dan survival tu memang susah kan. Memang dia ada difficulty mode dia. Kalau hampa nak senang sikit, ambil yang difficulty senang, untuk di mana nanti ada wolf ke apa, dia tak akan serang hang, dia akan lari kalau jumpa hang kan. Tapi kalau hampa ambil difficulty high, dia akan serang hang, akan digah hang. So apa yang aku suka game ni, memang game dia simple, hampa just nak survive. Aku ingat dulu aku main just aku masuk sandbox mode, aku main kejap je, aku just nak enjoy, aku just explore kawasan ni, aku just collect barang apa semua, aku just cari benda macam nak survive. And then aku nak tahankan diri hidup aku lah untuk tahan beberapa hari sebab dia ada hari-hari kan. Just simple apa semua, just macam nak explore ke semua. Tapi konsep yang dia letak hang survival tu, hang akan rasa macam kalau sejuk tu, hampa akan rasa sejuknya apa, tak boleh survive, kena cari api, kena bakar, kena sembunyi dalam rumah lah apa semua. Konsep bahaya, dia tak ada zombie ke apa, dia tak ada benda-benda macam tu. Dia just memang hang just nak survive dalam dunia nyata tapi dalam keadaan sejuk, cuaca salji gunung ni. Itulah aku suka. Dan sekarang ni apatah lagi ada story mode yang mesti buat lagi jadi lagi interested. Dan aku pun rasa macam aku nak jump in balik game ni sebab dah lama dah aku tak main. Dan aku rasa tak ramai orang cakap berkenaan game ni kan. Dan boleh katakan rugi tak dimain sebab bukan mahal pun dekat Steam, RM51 je. Dan boleh beli and then enjoy. Dan sekarang ada banyak sangat content. So aku rasa lagi berbalik. Macam dulu aku ingat aku beli belas cukup, tapi aku beli dulu waktu early access lah. And then sekarang bila dah technically tak lah lengkap, tak aku developer kata mereka nak update lagi content. Tapi bagi aku berbalik lah kan. Dan kalau hampa suka yang game yang style survivor ataupun macam Don't Starve ataupun banyak lagi game survivor macam Rust apa, hampa mungkin akan suka game ni lah. Which is game ni bagi aku dia lebih simple, tapi at the same time apa yang buat dia unik adalah exploration. Hampa just nak explore kawasan tu. Dan tak silap aku sekarang bila aku ingat aku ada buka tu sekali ada banyak map baru-baru yang hampa boleh explore. So lagi berbalik lah kan. Jadi itulah game terakhir yang aku akan recommendkan, tu game yang 5 game yang kurang popular yang aku rasa hampa kena main. Alright, jadi ini sekali lagi disclaimer lah, technically ni adalah aku punya list personal aku sajalah. Memang aku tahu ada banyak lagi game yang tak popular yang hampa patut cuba dalam. Mungkin hampa sendiri juga boleh list hampa sendiri. Dan 5 game yang aku senarai ni tak semestinya wajib cuba balik, saya kena cari juga main. Tak semestinya, ni hanyalah aku punya pendapat. Dan mungkin hampa pun ada pendapat hampa sendiri, hampa boleh tinggalkan kat ruangan komen di bawah. Sebab tu juga aku buat video ni, sebab boleh kita kongsikan. Maybe ada game yang ramai yang tak sembang pasal game tu, tapi dia ada satu game yang best. Tak nak lah game-game popular macam kita tahu God of War ke Destiny, game-game macam tu kita tahu kata ramai orang main. Jadi kita cari game-game yang orang tak tahu sangat, so boleh kita kongsikan.
dan kita boleh find Untitled hidden gem. Jadi aku rasa setakat itulah video untuk kali ni. Jangan lupa untuk senaraikan apa hampa punya pendapat berkenaan hampa punya sendiri punya list game yang hampa rasa kurang popular tapi ramai tak main, ataupun hampa boleh bagi pendapat jika hampa pernah main salah satu game yang ataupun beberapa game yang aku senaraikan tadi yang hampa pernah main, dan hampa boleh tinggalkan pendapat di ruangan di komen bawah. Tapi jangan spoiler lah. Pastikan siapa yang tak main lagi depa apa experience first time game-game yang aku senaraikan tu. Jadi jumpa lagi next time. Bye. Assalamualaikum.